Kita bertemu lagi dalam fan teori drama bersiri. Dia bukan bidadari yang kini dah masuk episod ke 20. So jom kita tonton episod terbaru. Congratulations on the wedding. Saya dengan Ray pun sebenarnya tengah buat persiapan perkahwinan. Tapi itulah, hari ni bukan panas tolong sangat. Tania, nanti kalau kahwin jangan lupa jemput eh. Mesti, kita mesti akan jemput Dana. Dana, pokoknya jangan nak macam tu sangat boleh. Sayang, saya tengah kongsi berita gembira dengan rakan sekerja. Salah ke? Tahu lah nak bagi tahu berita gembira tapi tak salah. Encik Ray, Encik Raina, saya sambung kerja. Ya. Kalau saya lah jadi Jannah ni, saya dah berhenti kerja lah. Tak boleh apa nak mengadap. Dia bukan apa, bukan kita mengalah ke apa. Dia macam toksik sebenarnya. Bila ada orang macam Naina ni dekat tempat kerja, dah lah dia ada kaitan dengan apa bekas kekasih kita, Ray. Macam mana nak cakap? Bila dah tak jadi dengan Ray tu, memang kalau boleh tak nak jadi apa-apa lah. Tak nak berkawan pun susah. Tapi ada orang dia boleh je move on dan boleh apa kawan kata senang kata pas is pas lah. And then tapi dalam kes Jannah dengan Ray ni, sebab Naina ada sekali, Naina pun kata dia rakan sekerja, tak boleh lah hari-hari dia nak apa, hari-hari nak sakitkan hati kita kalau kita ni apa kental ke apa, memang kebal dari segala kata-kata apa negatif dari Naina. Kita boleh lah ada, tapi macam Naina ni try hard nak apa sakitkan hati kita. Jadi memang niat dia begitu. Orang macam ni kalau boleh kita jauh, boleh kalau boleh jauhkan lah. Dan dia memang, sebab dia dah memang tag team dengan Puan Sri Sharifah, iaitu Mak Siri. Jadi bukan kata dia dengan apa Ray dengan Naina je, satu apa satu bangunan tu, satu blok tu, seluruh keturunan apa memang bagi vibe negatif pada kita. Harapnya Jannah dengan apa Faris dapat pergi jauh lah. Faris ni satu lah sebab dia kawan dengan Ray. Kalau kita tengok Ray tu dah boleh apa, boleh relax je lah. Kalau boleh tak nak ada apa apa, tak nak ada apa-apa. Kalau dia nak berbaik lah dengan Jannah, tapi susah sebenarnya. Boleh pula plan nak kahwin cepat-cepat, tak tahu, dengan Naina tu. Boleh berubah hati dengan apa macam tu je. Memang dia anak mak lah, kita boleh kata Ray ni. Tapi pun itulah yang saya boleh kata. Kita fikir bila apa Jannah kahwin dengan Faris ni, benda boleh jadi apa happy ending lah. Tapi tak sebenarnya. Banyak lagi cerita episod-episod ni. Kita tak tahu apa yang bakal berlaku pada dua watak ni. Yang saya boleh kata, Jannah dengan apa, bukan Jannah, Ray dengan Faris mungkin tak bakal baik lah lepas ni. Okay, tu je. Kita sambung lagi dalam episod seterusnya. Hari ni dah habis. Hari Isnin pula.